yang membolehkan beliau iaitu Datuk Seri Najib menjalani uh, penjaraan beliau di rumah dan bukan di penjara ya? jadi uh, kita dah tahu itu dan selain daripada itu kita juga tahu bahawa uh, uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri hari ini kita dapat keputusan uh, tadi pagi ya daripada Mahkamah Persekutuan Ha, berkenaan dengan permohonan mendapatkan kebenaran untuk uh, satu rayuan uh, penuh yang akan dibuat oleh pihak Pegawai negara. Dia buat dua permohonan. Satu permohonan berkenaan dengan uh, kelayakan kita yang kita telah pun tunjukkan ada prima facie berkenaan dengan uh, application for judicial review. Ya, yang mahkamah Uh, raiwan telah benarkan okay? Yang tu kita panggilkan sebagai uh, uh, Permohonan utama Permohonan kedua Juga dibentangkan dan diputuskan pada pagi tadi Adalah berkenaan dengan Sama ada keterangan lanjut dan baru uh, Iaitu umpamanya surat daripada Yang betul-betul agung uh, 16 uh, Dan juga uh, Addendum yang beliau bekalkan kepada pegawai beliau. Ini semua adalah keterangan baru dan lanjut. Sama ada ia boleh dimasukkan di dalam a uh, rayuan di mahkamah rayuan yang telah pun kita laksanakan. Okey. Jadi kedua-dua permohonan itu dicantumkan sebagai satu. Sebab sebenarnya ialah satu, iaitu ada atau tidak merit untuk perkara ini. Dimajukan sebagai satu rayuan uh, penuh uh, ke Mahkamah uh, Persekutuan. Tetapi di dalam membuat keputusan tersebut ada beberapa soalan persoalan undang-undang. Semuanya tujuh. Tapi kita boleh bahagi kepada dua. Satu berkenaan dengan sama ada um, soalan undang-undang berkenaan dengan burden of proof. Burden of proof ertinya apa tahap pembuktian uh, bila kita nak masukkan pertahanan lanjut dan baru ya itu case lead and marshall dan sebagainya ya sama ada lead and marshall ataupun uh, regulation 73A uh, regulation mahkamah persekutuan yang mana satu kita ambil pakai ataupun kita campur aduk kedua-duanya sebab keputusan kes-kes yang lampau mengikut mahkamah persekutuan uh, tidak senari ada yang mungkin bertanggah. Okay? Yang uh, pertama tadi ialah berkenaan dengan uh, sama ada uh, tugasan Peguam Negara di dalam uh, menghampiri uh, isu kebenaran untuk mendapatkan uh, judicial review, kebenaran untuk judicial review, adakah beliau perlu memasukkan affidavit beliau sendiri ataupun affidavit bagi pihak beliau. Okey. Cerita ni agaknya banyak celaru sebab uh, kedudukan peguam negara pada satu ketika di dalam kes ini telah bertukar di Mahkamah Rayuan daripada hanya menjadi peguam negara ia telah menjadi juga peguam negara yang mewakili enam pihak-pihak yang lain yang kita telah namakan. Jadi itu semua akan diputuskan dalam satu rayuan penuh di Mahkamah Persekutuan Tarikh yang ditetapkan ialah 1 dan 2 Julai uh, Tahun ini uh, Oleh sebab Mahkamah Rasa kes ini adalah satu Kes yang amat mustahak Dari segi um, Public interest Public policy Dan sebagainya ya? um, Jadi oleh memandangkan ianya begitu mustahak Mahkamah telah ambil satu tarikh yang Agak dekat sekali iaitu first and second. Dan juga telah memerintahkan peguam negara memasukkan uh, dia punya rayuan raiwan yang betul, rayuan formal dalam tujuh hari. Selalunya empat belah hari. tujuh hari. Okey? Dan mahkamah juga kalau saudara sadari ada tadi, uh, boleh boleh uh, lihat yang mahkamah terkejut bahawa kes ini telah begitu lama. Sebab addendum dikeluarkan pada 29 Januari 2024. 20, uh, 2024. Okay? Jadi sudah setahun 4 bulan. Uh, perkara berkenaan dengan sama ada Datuk Seri Najib harus meneruskan penjaraan beliau di rumah atau tidak. Okay? Jadi, it involves fundamental liberty, liberty of a citizen. Jadi, dia katakan, oleh sebab itu, dia nak buat cepat. Okay. Jadi, uh, kita akan bertemu di Mahkamah Persekutuan pada 1 bulan Julai. Uh, dan kita juga telah pun bersetuju di Mahkamah Persekutuan pagi tadi. Segala perkara-perkara di Mahkamah Tinggi di sini, iaitu Mahkamah Judicial Review, kita akan uh, suspend ataupun stay, kecuali untuk kita uh, buat satu tarikh selepas... 1st dan 2nd Julai supaya kita boleh mengikut kembali uh, arahan mahkamah tinggi memandangkan apa yang akan menjadi keputusan di mahkamah uh, di mahkamah persekutuan alright yang tu cerita di sini okey uh, yang mustahak saya nak tekankan ialah mahkamah persekutuan sendiri telah rasa um uh, uh, terharu bila mereka dapat tahu dan ataupun tersedar bahawa kes ini telah begitu lambat Ha, nah, seperti yang saudara-saudari tahu, saya telah banyak kali minta mahkamah tinggi ini untuk mula jalankan kes ini tetapi malangnya tidak. Ya, yeah? okay, that that is important I want to under, underscore. Okay, kedua berkenaan dengan isu yang last week, minggu lalu, yang uh, kita sepatutnya ada press conference tapi kita tidak ada. Ini berkenaan dengan keterangan Roger Ng, iaitu saksi yang dibawa daripada Amerika Syarikat New York di mana beliau telah pun dihukum 10 tahun penjara ya atas kesalahan tiga kesalahan ya semuanya konspirasi konspirasi pertamanya untuk menipu dan mencuri duit daripada 1MDB kedua untuk membuat konspirasi di mana angka-angka uh, uh, ataupun accounting system Goldman Sachs telah pun dikacau ganggu dan ketiga berkenaan dengan uh, amla conspiracy to commit crime of amla tiga-tiga tu -tiga dia didapati salah sama juga dengan tim lesner tim lesner juga didapati salah tetapi belum dihukum lagi okey ada orang yang ketiga orang yang ketiga yang juga telah dituduhkan ialah jolo tetapi oleh sebab jolo tidak dapat ditangkap lagi pembicaraan beliau masih lagi tergantung di mahkamah yang sama Okay. Yang saya nak tekankan di sini ialah berkenaan dengan Uh, bila Jolo kata, uh, sorry, bila um, Roger Ng di soal di dalam konspirasi, sebab dia punya pertuduhan ialah konspirasi. Ya? Jadi kalau konspirasi, selain daripada dua orang ini yang ber, yang, yang ada konspirasi, termasuk uh, Jolo, Datuk Seri Najib ada disebut sebagai salah seorang yang terlibat dalam konspirasi. Roger Ang terkejut sedikit, dia kata tidak ada langsung. Dan tidak ada keterangan langsung di Amerika Syarikat yang menunjukkan Datuk Seri Najib terlibat dalam konspirasi 1MDB. Ini mustahak sebab pertamanya dia konsisten dengan kita punya defense. Kedua yang mustahak ialah saudara-saudari faham bahawa 1MDB punya kes ini bermula daripada aduan DOJ, Department of Justice US. Dan nama Datuk Seri Najib tidak di di apa ni di uh, reportkan dengan begitu terang tetapi sekarang kita tahu daripada Roger Ng sendiri badan-badan uh, yang tertentu termasuk FBI tidak langsung mengait Datuk Seri Najib di dalam skandal 1MDB di New York. Okey. These are the two uh, two most important issues ya yeah? yang yang dah berlaku satu pagi ni yang lagi satu last week. How's your flight? tadi? Okay, macam ni, dia dia disappointed only in the sense that it's going to further delay. Okay, sebab dia dah tunggu setahun empat bulan. Dan kita pun dah tahu, uh, amat jelas sekali bahawa uh, bukan saja yang di Pertuan Agong 16, iaitu Sultan Pahang sekarang ini, telah pun menjelaskan memang ada addendum tersebut yang membolehkan beliau, iaitu Datuk Seri Najib, menjalani Uh, penjaraan beliau di rumah dan bukan di penjara ya jadi uh, kita dah tahu itu dan selain daripada itu kita juga tahu bahawa uh, uh, yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri dengan begitu terang sekali dalam dua ucapan beliau telah pun mengatakan bahawa addendum itu ada tetapi bukan ada dalam tangan beliau sekarang tapi ada dalam tangan orang lain tapi dia juga terangkan bahawa AG yang memperolehinya dahulu. So, it is very clear. Jadi, kalau addendum tu ada, yang saya tak faham dan klien saya, Datuk Sri Najib, tak faham. Kenapa berdolak dalik berkenaan dengan isu adanya atau tidak? Sama ada ia sah atau tidak is number two issue. But at least number one issue, why not allow the thing to go to trial? Jadi, sebab itu saya katakan perkara ini, perkara adendum ini disorok-sorok. And that is not legal. Dan itu sebabnya yang saya katakan kita kita akan ambil tindakan terhadap orang-orang yang tertentu.